Allah lot... mm -hmm. صلى الله عليه وعلى وسلم ما من احد يقول عند رد الله تعالى روحه لا اله الا الله وحده لا شريك له النور وله الحمد وهو على كل شيء قدير الا غفر الله تعالى له ذنوبه ولو كانت مثل زبد البحر حديث بروايه كذا عائشه Daripada baginda Rasulullah SAW Beliau bersabda Tiada seorang hamba Yang mengucap Ketika ruhnya dikembalikan ke dalam tubuhnya oleh Allah Subhanahu wa taala. La ilaha illallah, tiada tuhan selain Allah yang esa. Tiada sekutu baginya. Baginya kerajaan dan baginya segala pujian. Dan dia Allah berkuasa atas segala sesuatu yakni la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli syaiin qadir walla tisalin illa ra'aykan agfaru Allahu ta'ala lahu min Allah akan mengampunkan kepadanya dosa-dosanya walaupun sebanyak buih di atas lautan adab yang ketiga di dalam bangkit daripada tidur selain alhamdulillah dari ahyana ba'dama amatana wa ilayhin nusur atau surat ali imran pada ayat 190 sampai 195 sampai nadalatul bilmiat yang ketiga adalah la ilaha illallah wa la syarikalah lahu kulluhu walhamdu wa huwa hu ala kulli syai'in qadiran Bahkan daripada tidur juga ini kena dibaca. Yang terakhir bila mana membaca dzikir la ilaha illallah wa la syarika lahu wa lahu alhamdu lillahi wa la akan diampunkan dosanya walaupun sebanyak buih di atas lautan. Kalimat dzikir yang sama ini digalakkan untuk dibaca selepas salat maghrib dan juga selepas salat subuh sebanyak 10 kali. Kalimat yang sama juga dengan tambahan yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamut. Bila mana pergi ke pasar, ah. shopping complex, desko, desko, depo, okay, apa saja yang pasar, ah. maka yang masuk di dalamnya, kita diperintahkan oleh bagi Rasulullah untuk mengucap la ilaha illallah wa ta'ala Wah, wa syarika la lahu mulku wa lahu al-hamdu la yamut khair wa ala kulli syai'in qadir empat kali diperintahkan untuk membaca bila mana masuk ke pasar ah. Dalam riwayat yang lain barang siapa Yang berfikir dengan fikir seumpama ini Maka dia akan digajar oleh Allah Seakan-akan membebaskan satu hamba sahaya Dari malam Bani Ismail Iaitu yani membebaskan hamba, hamba sahaya keturunan Nabi Ismail AS Siapa orang yang membaca La ilaha illallah wa ta'ala syarih jalan Lahumun wa lahul hamdu wa wa'ala kudu syarih Habir ilah Zikir ini Zikir ini mempunyai banyak faedah. Yang pertama Orang yang membacanya akan diganjar Kalau satu Akan diganjar seakan-akan membebaskan satu Orang daripada hamba sahaya Keturunan Nabi Ismail Yang kedua Orang yang membacanya Zikir ini 10 kali selepas sholat maghrib Dan 10 kali selepas sholat subuh maka tiada yang uh, tiada perkara buruk akan menimpa kepada dirinya kecuali datangnya kematian sahaja. Jadi yani, kalau dah tiba ajal itu saja yang boleh datang. Selainnya akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala daripada pagi hingga petang, kalau pacar malam akan dijaga daripada petang sampai pagi. Demikian zikir uh, ini menjadi penting kepada perkara-perkara buruk menimpa kepada seseorang. Uh, kemudian yang ketiga, Faedah daripada zikir ini adalah sebab kepada pengampunan dosa khususnya bilangan mana dibaca setelah bangkit daripada Wa rawayna fi Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ma min rajulin yantabi'u min nawmihi wa yaqul alhamdulillah alladhi khalaqa an-nawma wal yaqadha alhamdulillah alladhi ba'athani saliman sawiyyan أشهد أن الله أشهد أن الله يحيي المبتاع وهو على كل شيء قدير إلا قال الله تعالى صدق عبدي. حديث ربة أبو هريرة رضي الله عنه قالت رسول الله صلى الله عليه وسلم بن سبتة يا ناس شعورا ينبت في ربة الدنيا لا لغية الحمد لله على كل بقي الله الذي خلق النوم يمشي تكتله Waliyahudata dan menciptakan jaga Alhamdulillah segala puji bagi Allah yang menghidupkan aku Saliman dalam keadaan selamat Syawiyan dalam keadaan sihat Asyadu anna Allah Saya bernaik saksi bahawasanya Allah yuhdi muda Menghidupkan orang maji Wa kulli syai'in Dan dialah Allah mampukan segala sesuatu Illa melainkan Orang yang berkata begitu itu Allah Subhanahu wa taala akan menjawab sadaqa abdi benar kata-kata hamba -kata. Artinya dijawab apa yang dikatakan oleh seorang hamba itu oleh Allah seakan-akan orang yang berpikir dan berpikir itu berbicara kepada Allah dan dibenarkan dan disahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. عن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه واله وسلم اذا هب من الليل كبر عشرا وحمل عشرا وقال سبحان الله وبحمده عشرا وقال سبحان القدوس عشرا واستغفر عشرا وهل لنا عشرا ثم قال اللهم اني اعوذ بك من ضيق الدنيا وضيق يوم القيامه عشرا tumma yaftat bi salat Hadis diriwayatkan daripada Siti Aisyah ia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam jika haram min al-layl yani bila mana bangkit daripada malam ghafar asyara akan mengucap takbir 10 kali dan memuji kepada Allah dengan ucapan Alhamdulillah sepuluh kali Dan mengucapkan Subhanallah bihamdihi sepuluh kali Mengucapkan Subhanakudus sepuluh kali Beristighfar sepuluh kali bertahlil sepuluh kali Dan juga berdoa Ya Allah Sesungguhnya aku berlindung kepadamu daripada kesempitan dunia Dan kesempitan hari kiamat sepuluh kali Barulah dia memulai di dalam salatnya. Yang ini ini Dibaca ketika bangkit daripada tidur Atau sebelum salat. Dia sudah berbudu Bangkit daripada tidur Daripada doa-doa yang tadi Ditambahkan takbir 10, tahmid 10 Subhanallah bin 10 Maknanya juga Subhanallah Kudus 10, Isyafar 10, Tahlil 10 Lepas oh, itu salat, dua dari daripada salat al-lail salat hajjul yang akhir sekali uh, kata qaida fiqh uh, mengatakan la kullu la kullu amalan yang kita tak mampu buat semua jangan tinggal semua. Walaupun pikir-pikir yang ada di sini banyak, mungkin sebahagiannya adalah tak biasa kita baca. Kurang-kurang adalah jangan semua sama sekali tak dibuat. Bila mana seseorang ingin mendapatkan setiap fadilah yang tersimpan dalam pikir ini, maka dia akan membaca semua pikir yang ada sebab dia tahu apa yang dia buat itu adalah ada keistimewaannya dan ganjaran dari Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, Kata-kata Kalau ibu berkata, Ya tapi dulu dengan kita membiasakan diri Awalnya susah nak membiasakan Bila mana dah biasa dia akan menjadi Kalau tak buat maka tak sedap Mesti buat juga Tauduha apa istilah kata Yang bila mana bangkit daripada tidur ya bila Takbir 10, pertama 10 dan seterusnya Hadis yang terakhir juga daripada Siti Aisyah radhiyallahu anha ayman أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا استيقظ من الليل قال لا إله إلا أنت سبحانك اللهم أستغفرك لذنبي وأسألك رحمتك اللهم زدني علما ولا تزل قلبي بعد إن هديتني وأملي من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب Kata Siti Aisyah ia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wa wasallam bila bangkit di waktu malam maka dia akan berkata la ilaha illa anta tiada tuhan selain engkau ya Allah subhanaka allahumma maha suci engkau ya Allah aku mohon ampun astaghfiru kali mohon ampun ke atas dosaku was'aluka rahmatan aku mohon rahmatmu Allahumma zidni ilma ya Allah kepada aku ilmu Subhanallah Bangkit dari kepala itu Minta ilmu Walau tu je kalbi Jangan kau celakakan Atau jangan kau pesongkan hati aku Ba'adai hadai tani Setelah engkau beri hidayah kepada aku Wahabni dan berilah kepada aku Bila duka daripadamu ya Allah Rahmadan Rahmat Inna kata al Semua yang kau adalah maha Memberi Maha kalah ini adalah doa-doa bila mana bangkit daripada tidur. Kalau seseorang mampu untuk mencatat ini, kalau mau saya boleh catatkan. Semua disusun, letak dalam kertas, masukkan dalam apa itu apa uh, kita di atau plastika letak sebelah kita punya tempat oh, tidur. Bangkit dan tengok macam tu. Kita bangkit supaya lama-lama pun akan menjadi halal supaya juga mendapat rahasia daripada setiap dikir yang diajarkan oleh Nabi Muhammad SAW Tentunya banyak rahasia yang tersimpan di sebalik apa yang disebutkan di sini berkenaan dengan keberkatan uh, umur pada hari itu yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Karena kita baca daripada hidup hidup adalah rahmat Allah kepada kita dengan tambahan umur yang diberi. Dengan adab-adab yang dilakukan ini akan menjadi sebab adab itu bimbingan kepada hidayah dari Allah kepada umur satu hari yang akan kita gunakan kita dah dapat mohon ampun, mohon ilmu, mohon perlindungan, mohon rahmat sehingga sampai tidur balik itu kita dah mulai hari kita dengan bangkit tidur mohon ampun, mohon ilmu, mohon rahmat kemudian uh, Memohon mohon hidayah dari Allah tentunya satu hari sampai tidur balik kita akan diberikan apa yang kita minta bermula daripada kita bangkit daripada tidur ini semua adalah bahagian daripada adab Man dahawana bin adab حرم عليه السنن ومن تهاون بالسنن حرم عليه الفرائض Orang yang dia mengabaikan kepada adab-adab Lama-lama dia akan mengabaikan kepada sunnah-sunnah Orang yang mengabaikan kepada sunnah-sunnah Lama-lama dia akan mengabaikan kepada yang wajib Mengabaikan kepada yang wajib bermula daripada mana? Mengabaikan kepada adab tadi Dia sunnah, dia adab, dia tak buat pun tak dosa Ah, tak bermula seperti itu mengabaikan, menganggap remeh daripada adab-adab al-Nabawiyyah. Bahagala dalam al, uh, dalam satu apa itu uh, peristiwa dan di zaman Sayyidina Ahmad bin ketika menjadi gubernur di Mesir kemudian uh, beberapa peperangan yang dilangsungkan untuk membuka Mesir itu belum lagi tiba pertolongan dari Allah Subhanahu Wa Taala lama sangat berperang untuk membuka Mesir dan dijatuhkan oleh kaum muslimi maka pada waktu itu mereka bertanya-tanya apa pasal pertolongan Allah subhanahu wa ta'ala kepada kita dalam peperangan ini adalah apa lama untuk dapat kejayaan maka menghantar surat kepada Sina Umar ibn Khattab Allah, apa sebab pertolongan Allah ini lambat Maka dijawab oleh Sunnah Umar dan Khattab Coba kamu tengok bermuhasabah kepada diri kamu sendiri Mungkin ada benda-benda sunnah-sunnah Nabi yang kamu tinggalkan Maka mereka setelah bermuhasabah kepada diri mereka sendiri Mereka dapat meninggalkan kepada sunnah siwa Tak guna siwa Dalam sholat mereka, dalam buku mereka Maka hari itu mereka adalah cari Apa itu? kayu siwak untuk digunakan akan masing-masing pada hari keesokan harinya setelah mendapat surat dari kepada Amirul Mukminin Omar mereka mencari kayu untuk bersiwak berdiri keesokan harinya sebelum berperang mereka bersiwak terlebih dahulu kata musuh mengatakan ah macam nak makan kita semua hari ini kasih bersih ini pasal kasih tajam kepada gigi mereka macam nak gigi dan makan kepada mereka Kegerunan menimbul kepada musuh yang pada akhirnya mereka semua adalah menyerah kalah kepada kaum muslimin disebabkan sunnah siwa hari ini yang wajib banyak kali buat adalah lagi yang sunnah kita yang belajar nah, mesti melazimkan diri malayu terpuluh layu terpuluh yang tak boleh buat semua jangan tinggal semua kalau nak dapat semua pun juga susah nanti terlalu berat Kata kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah suka kepada seorang hamba bila mana berbuat itu sedikit tapi istiqamah. Lebih banyak lebih baik daripada banyak tetapi tidak istiqamah. baik sedikit-sedikit tapi istiqamah. kata kata orang ee uh, <tuh -tuh. Tak, tak, Ada kata <tuh> orang cari belalang, tapi di, dia dapat satu belalang, disimpan macam ni Kemudian dia lupa berlalang lagi Dia nak ambil Yang ini tak dapat, yang nah ini lepas Sama juga dengan orang yang terlalu mempunyai keinginan ya Tentu di dunia Nak banyak amal dibuat Lama-lama ditinggalkan semua yang itu Ambil satu atau dua Sikit yang kita mampu istiqamah dalam hidup Lebih baik daripada kita nak ambil banyak yang kita tak boleh Inna Allah ala ya malu hatta tamallu kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak ada apa, apa perbuatan yang kamu buat akan diganjar oleh Allah Subhanahu wa taala buat satu diganjar 10 buat 10 diganjar 100 kata sahabat mengatakan ya Rasulullah kalau begitu kita nak mesti banyak berbuat amal perbuatan baik kata Nabi eh, Allah tidak akan merasa bosan untuk memberi kepada kamu sehingga kamu sendiri yang bosan untuk berbuat Jadi ini pemberian Allah sentiasa terbuka tapi kita kena tengok kapasiti kita sejauh mana kita mampu untuk berbuat Konsepnya sikit istiqamah lebih baik daripada banyak Tapi kita tidak istiqamah Wallahu ta'ala alam Moga-moga Allah subhanahu wa ta'ala berikan kepada kita keazaman dan niat yang baik Untuk istitabah dalam melakukan sunnah-sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa Apa kita belajar pada hari ini berkenaan dengan jasir Al-Quran Subhanahu wa selamatkan kita daripada sifat rakus, daripada sifat tamak, daripada mencari mencari helah untuk menghalalkan apa yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Menjadikan kita menjadikan kita orang-orang yang berjalan di atas jalan yang telah garis kepada Allah Subhanahu wa taala dan semoga Allah kuatkan iman kita, keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan keazaman untuk melakukan semua

ada permintaan untuk mendoakan kepada Ibu Maimun yang sedang kujur